Assalamualaikum, salam sayangi Malaysia. Malaysia ku bersih. Saya Fitri di Banyus. Berita hari ini. Menteri Sumber Manusia M. Kulasegaran berkata pihaknya akan meneliti cadangan untuk meningkatkan had umur bersara mandatory daripada 60 kepada 65 tahun di negara ini seperti yang dilakukan beberapa negara maju termasuk Singapura ketika ditemui media pada program kempen menanam pokok di Taman Dr. Sini Visagam Ipoh bersama Adun Kepayang Dr. Ko Chung Sen dan Datuk Bandar Ipoh Datuk Ahmad Suaidi Abdul Rahim di Ipoh Perak hari ini, Kulasegaran berkata pihaknya telah mengadakan perbincangan dengan Kementerian Kewangan bagi memperhalusi beberapa perkara sebelum membuat keputusan berkenaan perkara itu termasuk mengenai permintaan kenaikan pemberian allowance kos sara hidup KOLA. Semalam, Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia MTUC menggesa kerajaan memperkenalkan pemberian allowance KOLA bulanan RM500 atau lebih kepada pekerja swasta menerusi belanjawan 2020 selain meningkatkan had umur bersara mandatory kepada 65 tahun. Ditanya sama ada cadangan itu relevan kerana dikhuatiri mengurangkan peluang pekerjaan kepada generasi muda, Kulasegaran berkata cadangan peningkatan had umur bersara itu dilihat mampu memberi kebaikan kepada negara pada masa hadapan. Katanya kebanyakan kadar pengangguran di negara ini terdiri daripada golongan muda termasuk graduan yang baru menamatkan pelajaran. Beliau berkata golongan muda yang tidak mempunyai pekerjaan dicadangkan menyertai pendidikan latihan teknikal dan vokasional TVET yang menekankan pendekatan kemahiran bagi melahirkan tenaga kerja mahir tempatan sekaligus memudahkan mereka mendapatkan pekerjaan dalam bidang berkaitan. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.